150 pegawai perubatan grade UD41 lantikan kontrak yang telah menjalani latihan siswazah ditawarkan kepada jawatan tetap. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba menerusi satu kenyataan memaklumkan penempatan pegawai hanya dibuat di pejabat dan fasiliti kesihatan di negeri Sarawak. Jelas beliau, lokasi penempatan dimuktamadkan dengan mengambil kira faktor kepentingan perkhidmatan dan kekosongan jawatan. Mereka dikehendaki melapor diri pada 12 Oktober depan di Jabatan Kesihatan Sarawak. 44% daripada keseluruhan pegawai yang ditawarkan ke jawatan itu merupakan anak kelahiran Sarawak, manakala baki 56% lagi adalah pegawai dari Semenanjung. Tambah Datuk Seri Dr. Adham, tawaran pelantikan itu selaras dengan permohonan pelantikan tetap yang telah diluluskan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Awam pada 21 September lepas.